Alright, Assalamualaikum, saya technician with Face Aiman, nama saya. Okay, hari ni saya nak tukar keyboard untuk Lenovo G40-70. Model ni ramai juga yang pakai. Okay, first of all kita tengok dekat belakang. Boleh tanggalkan segala bateri dan power. Kat luar ni dia ada satu skru, ada gambar keyboard 2x6. Dia ada gambar keyboard. So korang kena buka yang ni satu, lepas tu korang kena buka casing kak. Alright. Dekat DVD writer ni ada satu skru. Dekat bahagian sini dia ada satu skru. Alright, kita dah cabut semua. Lepas tu kita kena cari benda yang boleh congkel. Sekejap, mana pencukai Aiman tu? Alright, kita guna benda macam ni. Kalau ada sudu pun boleh lah. Janji tajam dan tak rosakkan bodi korang, tak calarkan bodi korang. Tekan sikit-sikit pada atas, dia ada klip kat atas ni. Tarik ke atas. Korang akan jumpa kabel keyboard. So korang kena cabut, tolak dan tarik. Alright, so kita akan gantikan dengan keyboard yang baru. Pasang balik kabel stick dia dengan perlahan. Tekan di sekeliling keyboard. Skru balik semua. Alah, lepas tu korang boleh test keyboard korang on dan test guna. Kalau nak lebih mudah korang boleh guna keyboard tester. Boleh pergi dekat Google, just type keyboard tester. Korang boleh ambil terus kat keyboard kat situ dan test everything. Okay, korang fix mana korang fix dengan betul lah. Okay, terima kasih pada yang menonton. Like, comment dan share. Komen model number laptop korang dekat bawah untuk video selanjutnya. Korang boleh request video apa korang nak, and then Aiman akan buat. Sekian, terima kasih. Saya Technician Waze. Jumpa lagi.